Okey dah hampa. Assalamualaikum. Bella nak buat look summer. So kalau look summer ni Bella nak letak macam colour kuning sikit sini. Lepas tu colour pink dengan colour orange. Tiga colour. Ayo. Hi Fik. Hi. Hi Mira Saifullah. Hi. Assalamualaikum semua. Okay, first Bella akan pakai BB cream dahulu. Siapa biasa tengok BB cream tapi tak tahu macam mana nak pakai? Okay, BB cream ni dia sejenis, dia macam foundation tapi dia tak ada coverage sangat lah. Dia medium coverage sahaja tapi dia ada skincare dekat dalam dia, which is dia boleh tolong kita untuk lembapkan kulit, untuk jaga kulit daripada sinaran matahari sebab dia ada SPF dekat dalam. Okay, Bella pakai BB cream daripada FCC. Okay, BB cream ni apa boleh claim dia punya, dia punya tester, dia punya sampel, boleh tekan link kat bawah, dapat free sahaja. Makan for lunch, makan nasi ayam tak sah? Suka sangat tengok Bella, suka tengok hampa juga. Thank you sayang, I love you. Nampak dah naik jerawat sebiji tak? Ni back pee kat dia, jangan duit heran ke dia. Hai Indah Hari Rahu, ada rezeki. Nama hampa ada. Hai Nurmalam, hai Naila Eka. Nampak tak bila kita pakai BB cream, muka kita automatik akan nampak satu colour. Dia nampak macam sama kata je colour kulit kita. Jadi macam kalau kita nak keluar pergi sidai cane ke, nak keluar pergi mengorat abang sebelah rumah ke, kita pakai BB cream saja pun boleh dah. Tak payah pakai foundation, dia pakai BB cream ni saja pun boleh. Untuk kita keluar pergi merkit, kita nak pergi apa saat malam, takkan dia sedia nak tebiang letak foundation kat muka. Lama-lama penuh dengan foundation, habis ketui foundation tu. Kita pakai BB cream sahaja kalau kita nak keluar simple-simple. Okay, barangan yang Bella pakai hari ni daripada FCC Kosmetik yang datangnya daripada Turki. Okay, siap dah yang tu Bella akan pakai sedikit sahaja primer. Cepat banget ngomongnya Kak Bella, cantik. Iya Nita, mangat terang. Iya, Kak Bella sudah terbiasa gitu ya. Lawa kuku, terima kasih. Okay, Bella akan pakai VFX Pro Camera Ready primer daripada FCC juga. Okay, barangan hari ni semua Bella pakai daripada FCC sebab FCC punya barangan daripada Turki. Okay, Bella nak buat kening. Apa share-share tau. Siapa tak share lagi? Share. Ada rezeki kat Bella dapat. InsyaAllah Nur Laila. Okay, Bella akan pakai. Bella akan buat kening dulu. Bella nak bagi pacok sikit kening Bella. Hai, Assalamualaikum. Bagi pacok kening dulu. Okay, macam tu. Besarnya rim kat telinga. Ha, ni rantai sebenarnya buat telinga, buat subang. Ayo. Hai, baru nampak Bella lah lambat. Tak apa, hampa-hampa share-share tau. Share-share lagi. Hai Icha Jo, siapa tak share lagi, share-share. Lepas tu tekan link kat bawah untuk dapat free sahaja sampel produk daripada Farmasi Kosmetik daripada Turki. Memang letup, hampa tengok sahaja foundation dia. Foundation dia hampa wajib claim dia punya sampel. Memang cantik Bella habak kat hampa. Hampa ketagih mampus kalau pakai. Okay, Bella buat bagi kening Bella cacok macam ni dulu. Okay, Bella bagi cacok macam ni. Okay, Bella akan pakai eyebrow gel dulu nak buat kening Bella. Macam tu. Okay, Bella tarik belah belakang lagu ni. Kita nak buat bagi dia jadi cacok, nyacok, masuk wekang atas day. Nampak tak? Hai Icha Jo. Hai Maya Salza. Thank you tengok kat Bella. I love you so much guys. Yang selalu tengok kat Bella malam ni. Jangan lupa tengok 9:30 tau. Kita ada live untuk umumkan cabutan betul kat Bella. Letih, lenguh tangan-tangan. Tulis nama hampa. Okay, hai Siti Muni. Faders tu ada jual ya? Faders ni ada jual. Tapi Kak Bella tak jual. Kena cari dekat IG dan sebagainya. Look apa tengah panas ni Kak Bella? Look sama. Hampa tahu tak sama? Sama-sama macam tu kan? Sekejap Kak Bella tunjuk kat hampa. Macam mana sama tu? Ayu. Macam tu dulu kita buat. Hai Faizah, nak try juga Kak Bella FCC. Tekan link kat bawah hampa. Nak beli pun boleh. Dia ada buat potongan 30% dekat hampa. Okay, potongan produk FCC sebanyak 30. Link ni kena guna Telegram. Ya, betul. Ha, kena ada Telegram. Okay, tekan link kat bawah. Lepas tu perak dia masuk. Hampa boleh claim free. Dengar sekali Bella habang free of charge. Dia pun kata, biar betul. Ya, hampa. Produk FCC daripada Turki. Nak pergi tengok depan-depan pun boleh. Dia ada outlet dekat Pavilion. Dia ada outlet dekat IOI Mall. Banyak lagi lah. Dekat Velocity. Banyak lah dia punya outlet. Hampa boleh pergi. Okay, produk yang sangat-sangat dipercayai. Okay, nampak kening kat Bella pelik kan masa ni. Hampa tunggu sekejap lagi masa kita concealer dia. Ya Allah, lawa kening. Ya, Siti Hawa. Okay, Kak Bella akan concealer kening Bella menggunakan foundation daripada Farmasi. Okay, FCC Kosmetik. Okay, yang ni kod nombor 03. Okay, 03 sesuai untuk orang yang kulit gelap. Okay, sangat-sangat cantik. Sekejap lagi hampa tengok dia punya kesan kita conceal tu lawa dah. Kak Bella sihat-sihat alhamdulillah. Kak Bella kenapa kalau makeup kat hidung tu ada ketul-ketul? Cik tak scrub kot. Kadang tu disebabkan ada kulit mati dekat situ mungkin akan jadi terketul-ketul macam tu. Okay, so kita concealer je kening kita. Nampak bila kita palam tu bulu tu tidur.
Tidak apa esok, nampak tak? Kita buat lagu tu dulu. Concealer ni sangat-sangat penting. Kalau cik nak make up bagi kening, cik nampak kemas lagu tu. Sebab kanan dia bertanya, Kak Bella, kalau tak conceal boleh? Boleh, tapi cuma dia tak kemas sangat lah. Dia kita nak bagi kemas, dia kena concealer dia tu. Baru nampak sopongan cukup, walaupun kita tak cukup. Tak boleh cukup. Ha, kening pacak. Ya, kening 2021. Cakap apa ni? Okay, Bella blend. Oh, gigi tu kot berapa? Gigi ni kot nombor 01, hak putih sekali. Hai, hai ampa. Apa merek pensel alisnya Okaya? Hai Kak Bella, Syafa tu adik Bella ke? Dia tu Bella punya anak murid. Bella ajak dia make up. Dia masuk kelas make up Bella 2 kali dia. Dia minat make up. Terima kasih lah adik Syafa. Hampa nak masuk kelas make up Bella boleh masuk. Okay. 14.3 dekat Johor, 28.3 kat Kelantan, 11.4 di Perak, 18.4 di Elok Setiap. Nak masuk boleh je PM page Bella. Okay, so Bella buat macam tu. Ayuk kening hai ni garang. Ha, tak apa. Hai Mima, Mirma Mimosa. Hai Syaira. Okay, lepas tu Bella akan turunkan belah atas ni. Macam tu. Ayuk hidup kita. Macam tu lah makcik. Share-share tau. Siapa yang tak share lagi, share-share-share. Lepas tu boleh claim free sahaja produk FCC macam Bella pakai ni. Okay, semua produk yang Bella pakai ni hampa claim. Hampa boleh claim. Hampa tekan link kat bawah, free je. Tak kena bayar dek post pun tak kena. Dia pun bagi free, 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 free. Hai Niza, Niza Azahara. Monkey dance satu. Dance for me, dance for me, dance for me. Oh, oh. Never see anybody to that thing you do before. Hey, move for me, move for me, move. Hampa percaya dah anak Bella tok bilang Bella tak sat. Dia ingat 2-3 kupang kot. Hampa percaya dah anak Bella tok tadi. Sebab orang tak curi, ya Allah. Macam nak pengsan kat Bella terkejut. Hai, hai Umi Syafiqah. Hai, hampa percaya dah anak aku pitok gelang aku tak sat ni. Hey, terkejut kat Bella. Kat Bella macam hak, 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 ingat 2-3 kupang gelang aku. Hai Ayin, hai Munira. Dah share kat Bella, terima kasih. Nampak dah kening bila kita bila kita concealer dia. Oh, letupan. Letupan dunia UI. Ha, macam tu. Okay. Hampa share-share. Lepas tu hampa tekan link kat bawah hampa. Dance for me, dance for me, dance for me. Oh, oh. Never see anybody. Kau tak kena lu sabar bila? Kau tak tu kita pergi lepas raya. Orang sabar. Hana, boleh bakal kau. Hai, hai Siti Nur Ashira. Link tak ada Bella. Link tak ada. Pergi mana link tu? Nak kena link ni. Tak apa kalau tak ada PM page Bella. Sekejap lagi Bella akan bagi. Nah, sayang. Kau Bella sayang hampa. Kita bagi free pula tu. Kau kena duit sekupiang. Ramai dah yang claim. Dia pun kata Kak Bella terima kasih lo. Hai Syah Rahmat. Rahmat. Hai Siti Farizat. Share-share hampa yo. Share-share biar mampu main set-set. Malam ni jangan lupa tengok pukul 9.30 malam. Bella buat cabutan betul kat hampa. Tu dia makcik menang motor malam ni. Sedap suara Bella. Terima kasih. Tak ada syarat kau nak claim. Tak ada syarat. Syarat dia share je lah. Tu je lah share video ni. Okay. Tok tak mana aku buka buat apa? Buka buat apa? Dah aku buka sebab aku ada pagi tadi mengurut. Orang main mengurut di rumah. Kenalah buka sebab dia nak urut tangan apa semua. Buka tu tok lah atas meja yang tepi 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 ni ni. Lepas tu lupa nak pakai balik. Tu pergi mandi. Terus lepas tu Dania balik sekolah. Elok dia balik sekolah dia nampak tu. Dia tau belakang belakang kosyen. Hantau tak? Kalau kata aku dia tau kot luar macam mana? Hey, hai Syaramah. Hai anak mami. Hai. Hai Arena Gomez. Mother, mother, mother. Talking about mother tiba. Hai. Okay, tekan link kat bawah untuk dapatkan free sahaja produk FCC Cosmetic. Datang daripada Turki. Okay, dia punya founder seorang doktor. Okay, daripada Turki. Jangan risau, jangan takut. Tekan link kat bawah. Hai Nurul MKG. Free sahaja, tak kena banyak duit. Okay. Dia pun hantar terus kat rumah. Kat bila tak muhu lah. Hai, okey beres. Tak sabar. Ha. Syah, tekan link kat bawah. Nak dapat tak produk free daripada FCC? Ha. Sampel, free sahaja, tak kena bayar duit. Okey, Bella kan? Okey, Bella nak bagi dia kemas sikit lagi. Kening makcik, cakap apa ni? Ha, macam dengan pencawang elektrik. Ha, tu dia. Hai, thank you so much tengok Bella. Yo, rindu kat Bella. Habis rindu kat Ampon. Oh, duit Ampon tu. Terima kasih lagi. Hai Bella Wu. Hai Ain Kecik. Okay, so siap dah kening Bella macam tu. Bella akan tok kat Acik lain kali. Kurang ajak. Hai Carmilla Petrus. Okay, Bella akan pakai foundation daripada FCC Cosmetic. Okay, Bella pakai VFX Pro Camera Ready foundation. Kenapa dia panggil macam tu? Sebab dia foundation dia macam kita pakai filter. Dia macam sas
meratuk makcik macam tu kan. Okay, tak payah banyak, letak 2 pump sahaja macam tu. Okay, foundation ni hampa boleh claim free sahaja. Dengar sekali lagi bila sebut free sahaja, hampa boleh claim, tekan link kat bawah. Dah share 7 group, terima kasih. Okay, Bella letak je macam ni. Okay, nampak parut Bella, parut-parut kecelakaan hidup ni. Nampak tak? Hai Ain Sharifah, hai Seri Mama. Okay, nampak. Kita buat dot-dot macam tu. Macam kumbang kat Bella hang. Kumbang di atas tanah tiba. Tak boleh tekan weh kat Bella. Loh, pasal apa? Ramai je boleh. Ha? Pasal apa? Tak apa, tak apa. PM page Bella. Tak Bella bagi. Kesian kat hampa. Ramai je duk claim. Tak apa, tak apa. Kalau hak mana tak ada respon, tunggu sat. Depa tengah duk ni ramai sangat. Tu dia kening. Letupan kan? Letupan berapi. Ayuk. Okay, duk ada lagi kat tangan kat Bella. Banyak lagi. Okay, tak apa. Lepas pada tu, Bella akan blend. Hai Abdul Rahim, hai Siti Zaleka. Dia foundation dia, hampa boleh claim. Hai Kak Bella, kod nombor 03. Kak Bella gelap sikit lah. Hampa putih-putih ambil lah cerah-cerah sikit. Bella macam mana nak kemaskan kena yang terabuk? Kena cukup dulu ke? Jangan cukup. Tak payah cukup. Tak payah cukup. Kita concealer je. Cik lukis-lukis, cik concealer. Ikut cik Kak Bella buat ni, insyaAllah. Teben Bella beli kat mana? Beli apa Bella buat? Sekejap Bella ajak. Siapa nak tengok teben ni buat macam mana? Tak payah pakai pin pun. Tak payah pakai resang pun. Senang je nak buat. Tu dia foundation dia. Sebelah muka dandan, sebelah muka tu nampak indah di tengah hari. Nampak tak? Tu dia. Hak tak make up macam kebuk berjalan. Nampak muka Bella ni. Hai Fatih Amira, hai Roslini. Hai lain kami buat hai. Bersipop dah lain hai. Icha Jo claim tak lagi. Letuk. Ui foundation FCC. Jangan buat gila lah hampa. Harga dia RM73, RM350 lebih je. Sebab dia pun buat offer. Depa buat offer hampa weh. Nah FCC buat offer 30%. Ya Allah. Tu hak ni kecelakaan belum diturap. Nampak pula ni. Ya. Hai Nur Silam. Hai ni look apa? Look summer. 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 Macam tu kan. Hai boleh buat boot lagi tak kelam tu? Boleh. Jangan lama, jangan lambat sebab look start memang cepat penuh, tak bohong hampa. Ni pun dah dekat 20 orang. Dah sat lagi Kak Bella ambil 25 je. Tak cukup. Tak dah mampu lagi. PPM page Kak Bella lagi. Nak tengok. Lawa Malaysia. Fit ada lagi tak dalam ni? Admin ada lagi tak? Tolong bagi nombor telefon dekat depa yang nak masuk kelas tak? Memang elok foundation dia hampa eh. Padan lah hampa produk daripada Turki. Dia buat di sana tu. Hampa nak dapat free, tekan link kat bawah. Dia bagi free saja sampel. Hampa boleh guna 2-3 hari. Boleh lah. Kita nak try dulu sebelum nak beli. produk mana nak bagi free kan hampa? Nah, hai Bella lawak sungguh hampa. Hai kau, hai hampa. Ya Allah, teringin nak jumpa founder saya gak kita ni. Nah, founder Dewi Glow. Nak dapatkan produk Dewi Glow, boleh pergi stock page Facebook dia. Hai Nozaini, hai Shasha Elmiana. Hai sayang Kak Bella. Malam ni tengok tau Shasha, nama hampa ada Kak Bella bubuh dalam Kak Bella punya cabutan betul. Sebab hampa si first page Kak Bella. Majid pakai eyeliner kau, mata jenis berlapis. Kak Bella tak suka sangat pakai eyeliner, boleh lah pakai. Lawak lah Kak Bella. Hai Suhaila, I love you. Kan buruk berjalan. Hai kasih kekasih. Cantik skin hampa. Cantik apa? Biasa-biasa je sayang. Cakap apa ni? Okay, kita blend-blend-blend. Hampa tengok tak? Dia macam, kehidupan baru muka makcik. Yang tadi macam ayuk hidup dia. Dekat AF berapa? 100 je. Kak Bella punya kelas tak mahal. Cakap apa ni? Murah hampa. Kelas makeup Bella berapa? Murah je. Okay, nak masuk dekat Johor. Okay, 14.3. Dekat Kelantan 28.3. Belaga kening. Bukan take kentut semua. 28.3. Fik mana Fik? Fik tak ada. Dia kena pecat. Kau nyanyi lagu Jimin. Kau boleh tak ingat lah. Promise. Kak Chah dah send message kat page. Boleh tak ikat Bella terus reply lah. Muka Bella macam singa. Singa nak mengawan. Hai ikat bakar. Okay. Hampa kalau nak blend dengan beauty blender pun boleh. Nak guna brush pun boleh lah. Nama kami ada dah. Umi Syafiqah ada. Hampa. Panggil nak make up tapi tak nak make up. Semua make up kita dah cacat. Tak apa, pelan-pelan beli. Tak usah beli mahal-mahal. Beli hak moroh dulu kalau tak ada duit. Kita kalau tak ada duit, kita buat cara tak ada duit. Betul tak? Kita beli sikit-sikit. Tak apa, masuk konten orang. Kan orang selalu buat live, dia pun selalu buat konten. Macam Kak Bella. Kak Bella kan selalu bagi hadiah kat hampa. Hampa share-share lah. Kut lah ada rezeki. Hak ni bukan kotak lah. Ni wax. Nasak dia pun kata, kotaknya berah dah. Ni wax duk ada kat Bella punya ni. Lilin-lilin. Hai, Kak Bella suka tengok Kak Bella bebe. Thank you Nurul Asmida. Kalau Terengganu tak datang, lepas raya kita pergi sayang. I love you. Orang Terengganu. Awak kapok kata. Sat nah. Kak Bella dah siap dah buat foundation sipi-sipi je. Dia macam
ayuk tak ayuk macam tu. Dia macam hidup kat Bella macam senang-senang macam tu. Ha kan. Nama kami ada dak Bella? Ada. Ha nampak leher. Ha, minta maaf nah, nanti kita cover sat lagi nah. Okay, so kita letak je. Concealer pula. Sini sikit. Sini sikit. Ha macam tu lah. Tak payah banyak sangat. Dia macam titik-titik kehidupan lalu macam tu. Hai putih Sakura. Hai awi-awi. Okay, Bella akan blend Bella punya concealer. Okay, Bella letak cerah kat bawah mata Bella sebab kita nak bagi mata kita bangkit. Ha, bangkit daripada kehidupan silam macam tu. Haji Hanyan, berapa lama sampel sampai? Hak tu tak tahu, kerja postman. Bella pun tak tahu. Ha, macam tu. Letupan bawah mata kita. Okay, concealer bawah mata wajib pakai kalau nak bagi nampak cerah bawah mata kita. Ha, barulah bagi nampak macam baru bangkit tidur. Tapi segar lagu tu. Ayuk, padahal bangkit tidur muka macam kemburuk. Nampak ni? Hai Tira, Tiara. Hai Maimuna. Dan Syekh. Hai Najiha. Kami dah terklaim. Okey, alhamdulillah. Tak pernah menang. Tak apa. Kadang ni kita kena faham konsep rezeki. Tak ada rezeki kita lagi, rezeki orang lain. Manalah tahu Tuhan nak bagi rezeki kita hak lebih. Kok lah lepas ni Kak Bella bagi hadiah kereta sebiji. Ayo! Mana kita tell. Kelah Kak Bella kat Lostan kat Man Abila 18.4. JB buat kat area Taman Molek sayang. Ah, kami dah terklaim. Sabar bila makeup kelah lepas raya. Nanti kita pergi lah. Ah, kening on point letup. Bella suka. Ha, hampa wajib make up lagu Bella. Hampa kalau kata hampa buat make up, hampa hantar kat Kak Bella. Tak apa Kak Bella tak marah nanti Kak Bella tengok. Kak Bella macam amboi lawanya. Macam tu kalau lawa lah. Kalau tak lawa Kak Bella gelak. Acik wah. Ha, nah kalau kata hampa nak hantar kat Kak Bella, hantar lah PM Kak Bella. Boleh. Kalau kata nak WhatsApp Kak Bella. Boleh. Habis kata Kak Bella, Kak Bella weh. Lawa dak kami lagu Kak Bella. Ha, kata lagu tu. Tak apa Kak Bella tak marah. Okay, kita blend kita punya concealer. Suka tengok Bella makeup cantik. Terima kasih. Besar je Bella ni bongok-bongok juga. Ha, tekan link kat bawah nak dapat free saja produk Bella pakai. Jangan muka je yang putih. Tak ada eh. Kami tak putih. Kami gelap hampa. Kami tak putih. Hampa letak. Kami makeup bagi nampak gelap. Jangan risau Nur Amira. Ha. Kami tak putih eh. Kami ni hitam manis macam tu. Macam tu lah. Ha. Perleh buat kat mana Bella? Perleh nanti kat UTC. Tapi tak tahu tak jadi buat rasanya sebab tak ramai lah orang perleh. Kak Bella open pun dan sampai sekarang tak ramai sangat. Sebab tu Kak Bella ingat nak cancel. Cantiknya kening, terima kasih. Lawa skin Bella, terima kasih Nur Saidato. Bella ada kedai tak buat ke? Ada kedai kat Alok Setiak 18.4. Ha, PM page Bella nah. Langkawi Bella. Langkawi lambat lagi nanti kita pergi nah. Sebab Bella baru pergi je Langkawi hari tu. Buat dah kat Langkawi. Macam nak pilih concealer sesuai dengan kulit. Okay, concealer kalau bawah mata kena cerah 2-3 kali daripada color foundation. Selalu tengok you kat YouTube, tak pernah nak komen. Hai, ha, YouTube tu dekat RZ Tuh eh. Banyak view dekat situ, terkejut Bella. 100 lebih dah view. 100, bukan 100 lebih, 100 ribu lebih. Hai Ruby, ada Wia. Malam ni Kak Bella live lagi ke lah? Ya, malam ni kita ada live untuk cabutan bertuah. Okay, kita bagi 3 hadiah dekat hampa. Okay, kita bagi 3. Okay, kita akan ambil 3 nama. Malam ni pukul 9.30. Makcik minat motor macam tu kan. Buatlah kat perleh nanti kau. Tengok nanti Bella habak Lena. Oh Bella suka kalau kata buat bagi muka kita nampak gelak-gelak kat sini kan. Serius suka tengok sis makeup. Terima kasih sayang. I love you so much. Thank you lah hampa. Hai Ruhiyahya. Hampa ni terima kasih tau. Ha. Tekan link kat bawah nak dapat free. Udah letup hampa. Kita concealer keliling muka kita tu nampak gelak. Kat sini nampak cerah. Kak Bella suka lagu tu. Oh, tak ada lah muka nampak bodoh sangat. Ha kan. Taklah bodoh. Okay, tak sikit. Tak sikit lagi. Cantik bulu kening Kak Bella. Terima kasih. Bulu kening kami ke? Kak Bella selalu tengok Bella. Thank you Mary. Siapa yang selalu tengok Bella komen dekat sini sat. Bella nak tengok ha. Hampa jangan risau. Bella selalu bagi hadiah ke orang. Hak tu lah perangai Bella Pink. Ha, Bella Pink. Ha. Bella Pink. Hai. Hai Nur Ismawani. Hai. Bella kelas kat Lostak kosong-kosong lagi. Masuk lekas. Kat Kuantan tak ada buat. Kuantan ada lepas raya kita pergi lah. Kuantan buat dah tahun lepas. Tahun ni kita buat lagi. Haa, tahun lepas pergi bulan 10. Tahun ni kita pergi bulan 6. Boleh tu? Haa, lepas raya ni kami terjah tempat apa. Tepum macam tu pergi. Eh, Bella suka lah buat concealer macam ni. Okay, so siap dah yang tu. Bella dah siap dah concealer Bella. Habis kening ku belaga. Oh, nampak dah belaga. Habis luk liang Bella piak. Sat nah, Bella nak berbetul balik dia belaga. Habis dia belaga kehidupan lalu. Sat ambang. Ye, sedih hidup makcik ah, macam tu. Okay lah, tak kalut sangat kening ni. Okay, hai hampa setiaku di sini. Ayuh, terima kasih Carmilla Petrus. Hampa beli barang kan, Kak Bella tengok hai tu.
Hai, lambat masuk pula hari ni. Tak apa. Okey, set yang tu Bella akan pakai loose powder. Hai, Ahad Adilah Syuib. Lama tak tengok. Hai, lepas raya nanti kita pergi. Terima kasih berkongsi rezeki. InsyaAllah. Bella selagi Bella ada. InsyaAllah. Bella akan berkongsi sama-sama dengan hampa. Hai, Tira Fidus. Kalau muka ada panah macam mana? Kak Bella pun tak tahu. Kak Bella tak pernah dapat soalan tu. Hai, Mira Zeki. Hai, kakak. Lama tak jumpa. Rindu Kak Lina pom-pom ai. Kami selalu tengok Kak Bella tapi jangan nak komen. Komen lah Nisha. Hampa tahu dah setiap kali hampa komen, Bella akan cepat ingat nama hampa. Ha, macam Kamila Petra, Jihan Yan, Icha Jo, Laili Aziz, Sally Lily, Dian Malik. Banyaklah yang Kak Bella ingat nama. Okay, Kak Bella tengok, Kak Bella tahu dah siapa dia. Ha, sebab Kak Bella selalu tengok, Kak Bella ingat hampa. Ha, so hampa komen selalu, Kak Bella akan macam, hai macam tu kan, sebab kita ingat. Okay, siap ada yang tu Bella akan pakai press powder daripada FCC. Okay, press powder ni dia sangat-sangat lembut. Dia gebu. Tengok Bella letak lah. Okay, dia tak akan bercampur sebab dia jenis gebu tau. Dia macam loose powder yang kita press, yang kita lekatkan jadi macam compact powder. Sebab compact powder bila kita tekat macam ni, dia akan cepat pecah-pecah tau. Press powder dia gebu. Bella suka guna kat pengantin ni. Bella, harga dia RM50 lebih tapi sekarang tinggal RM40 lebih sahaja sebab dia pun buat offer. Boleh tekan link kat bawah. Okay, sambil-sambil hampa claim produk free tu. Kalau nak beli pun boleh sebab dah sambil-sambil dah pre-purchase kan. Hai Lali Aziz. Hai, salam dari Medan. Hai Intan. Apa khabar Intan? Nampak tak dia gebu? Sangat-sangat gebu press powder. Yang ni Bella pakai kod 04. Okay, yang ni sesuai untuk orang kulit kulit sawo matang ke arah gelap macam Bella. Okay, nama aku tak ingat apa. Hang buat apa? Nampak tak? Nampak tak dia gebu? Eh, Bella suka press powder dia. Yang ni memang Bella bawa rata-rata. Bella suka. Nama kami yang paling ingat dah. Hai Nur Afa. Hai Uminor. Uminor ingat lah. Bella cakap tak boleh cakap Auni Zakia. Hai Auni Zakia. Auni Zakia kena rajin pergi sekolah. Jangan riak. Kena dengar cakap mak. Nanti Aunty Bella bagi hadiah dekat Auni. Okay? Auni kena rajin sekolah selalu. Jangan teriak tau pagi-pagi. Malu kita. Kita kan pandai. Kenalah pergi sekolah. Tak boleh nangis-nangis. Nah? Okay? 03 elok sayang kalau CPG. Okay. So Bella akan buang Bella punya powder. Auni nampak dah acik mekan ni. Cantik dah acik. Ingat kami ingat. Hai Syam. Syam Sinar ingat-ingat. Hai Fizah Hassan. Apa share-share tau. Share banyak-banyak. Lepas tu boleh claim free saja produk Bella pakai dekat bawah. Nama kami ingat. Nama ingat. Ay, kami ingat. Nah, hai Stokin Noya. Bella Noya tak sebut Noya. Sebut Noya. Masalah ni. Noya ke Noya? Aku sebut Noya. Masalah Bella piak. Hai Nazratul Naim. Saya dah isi borang online. Alhamdulillah. Tekan link kat bawah tu isi. Hampa tak rugi sekupang kan. Hampa percaya cakap Bella. Hampa dapat free kan. Cakap apa ni? Okay. Bella blend macam tu. Dia macam makcik bertukar kepada kehidupan baru. Aduh. Hai Bunga Cinta Mohtas. Hadilah Hamid. Okay, siap yang tu Bella akan kontur pipi Bella. Belajar lagu dan monkey dance eh. Say, oh my god, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead when I was passing by. Now I beg to see you then just one more time. Muka berjeragat. Pakai foundation tak nampak jeragat. Kena pakai corrector kakak. Okay, kita akan kecilkan muka kita. Okay, jangan lupa dapatkan free produk FCC. Dan juga kalau nak beli pun boleh. Mereka buat 30% potongan. Potongan kehidupan baru. Ayuh. Hai Asri. Kalau kulit tak berapa cerah atau tak berapa terang, ambil kod beige. Yes. Hai Ashifa. Hai Wati Harry. Boleh. Bella suka. Hai Ashifa Aish. Okay, malam ni jangan lupa pukul 9.30 malam. Okay, malam ni kita ada buat cabutan bertuah sambil make up. Bella akan cabut 3 nama. Okay, pastikan hampa see first Bella punya page dulu. Yang tu dia punya syarat first. Okay, hai Nur Liza. Hai Nur Hasina. Lawa dah skin Bella. Love sangat. Thank you guys. Kita pakai foundation guys. Okay, sedut. Macam Kak Lina Pompom. Terima kasih. Yummy. Kalau Yummy tak bangun, tak training, Mami akan bakar. Novel, Yummy. Dia cakap itu. Dia cakap later. Hai, Masya Bella terkejut dia sebut nama. Hai Roslina Abdul Jalil. Bella nampak komen saya. Nampak Nurul Syakikah. Untuk pori macam nak cover. Bella pakai makeup base daripada CPG. Ini untuk pori. Dan juga kita boleh pakai primer daripada SCC ni. Okay, dia boleh cover kita punya pores. Lawa mulut kat Bella. Thank you guys.
Masuk dah jantan ni. Hai Syam Suria. Ooh, I see you, see you, see you. Masuk ICU sekejap ni. Apa lagu ICU? Ooh, I see you, see you, see you every time. No more I like your style. Ooh, you make me wanna cry. Now I beg to see you then just one more time. Hana aku menyanyi dah. Kena lawa, tak pernah tak tengok live Bella. Terima kasih Hana. Alah nak join channel je betul-betul. Kena see first Bella punya page. Lepas tu komen dekat yang semalam punya post. Sekejap lagi Bella akan tulis nama nak. Bella bulu kena cacat pakai apa? Kita pakai wax. Okay. Hai Jaja Zamri. Bella sesuai mata sepet teknik apa yang sesuai? Pakai single eyeshadow. Lepas tu letak yang color shimmer. Cantik. Bella kalau ada jagat nak guna BB cream dulu. Lepas tu apply foundation ke? Boleh. Hai Amoshe cantik. Okay. Kalau elok sekali kalau jeragat ni, dia kena tutup dekat corrector dulu. Weh Subang kan gelong rumah sukan ha. Dia boleh buat gelek-gelek kat pinggang. Pijak leh. Hai Asmara. Yang ni lah rebau bukit tu. Duk usung tu. Tanya pulak. Hai si H Hasad. Alah tak nampak komen. Hai si Tino Haida. Kening depan tu betul kan pakai apa Bella? Pakai wax. Nanti Bella mak kat hampa. Nanti kita buat keluar kita punya. Ayo. Hai Cik si H. Si Hasad. Hai Syafa adik kakak. Ooh, I see you see. Nama kami. Ha, Laili Aziz ada. Okay, lepas dah tu Bella ambil press powder tak sat ni. Okay, press powder ni sangat-sangat licin. Hampa wajib dapatkan yang ni. Okay, harga dia daripada 50 lebih tinggal 40 lebih je. Tau, dia punya potong ada. Dia macam potongan baju kebaya. Ayo, baju kebaya Riau. Ayo, nampak? Wah, lansing pipi makcik. Syok tengok kat Bella Makeup. Yalah. Hai Lukman. Esok buat look hijau kuning. Boleh hijau kucing pula. Yang. Boleh. Kat Bella jadi ni. Yang. Hai Fatin Nabila. Okay Bella tak ni dikit lagi. Bila nampak cerah wah mata Bella. Yuk cerah masa depan makcik. Hai Nur Arifa. Ooh, I see you every time. No my eye, I like your style. Ooh, you make me wanna cry. Hai, nama kami. Ada. Wani ada. Bella tengok semua. Hai, Bella. Kami tak pandai buat kening cacok. Tak apa. Kita ajak ni cacok ni. Nanti kita ajak ni dia. Okay. So, Bella akan pakai blusher daripada Pharmacy Cosmetic. Bella pakai kod nombor 9. Kod Peach Blossom. Ayo, blossom di mentari hijau. Ayo. Okay, tengok nak. Dia colour dia macam peach. Macam bunga-bunga. Bunga-bunga apa? Bunga cicau macam tu. Okay? Tengok ni. Very nice looking dia. Thank you so much. Tak, first tengok jatuh hati. Thank you, sayang. Suhaila. Suhaila apa tu? Suhaila ke Suhaila? Suhaila. Hai Siti Nur Haida. Okay, Bella ambil je dia punya blusher. Okay, blusher dia ni lecup. Harga dia 40 lebih, tinggal 30 lebih je. Sebab ada 30%. Dia nak bangun, tak bangun dia. Ooh, you make me wanna cry. Now I beg to see you dance just one more time. And I say dance for me. Nama Syafa tak ada lah. Syafa tak tulis kot semalam. Saya kat bila tulis lain. Kat bila tulis nak. Saya kat bila cari. Wanna cry. Macam tu kan. Ooh. Wah. Macam mana nak pergi foundation tahan lama. Kena set. Okay, letak kat hidung sikit. Lalu-lalu. Kehidupan lalu. Nampak? Pahabar kat Mama. Mama nak make up ni. Berok lah sorang-sorang dulu. Sekejap Mama basuh lah pungkong hang tu. Busuknya budak. Anak buruk. Anak buruk. Badan orang nak make up segok ni. Hai Cik Aisyah. Ooh, you make me wanna cry. Okay, siap dari tu kat best. Sekejap check DM Lukman nak tengok sampai. Okay, boleh. Hai Anis Zazua. Okay, nampak tak? Aneh-aneh gitu kami. Siap dari yang tu kami akan pakai sedikit highlight. Okay, jangan lupa tekan link kat bawah untuk claim produk yang Kak Bella pakai. Daripada FCC, dia bagi free sahaja. Okay, kita letak atas ni sikit. Dia macam sinaran mentari senja. Ayo. Mata sepet sesuai dah pakai eyeliner. Boleh. Okay, Bella letak ni. Highlight. Nama saya ada tak Bella? Saya Bella tengok nak. Sebab kalau apa tak komen semalam, dia tak ada lah. Kena komen. Hai Lali Aziz. Nama kita tulis kat Kak Bella. Dija Alif. Kak Bella tak ingat Zahid Kak Bella tengok lain lah. Sebab apa? Kalau tak tulis dekat komen semalam, Kak Bella tak tulis Zahid Kak Bella tengok lain. Hai Aziz. Janji masuklah malam ni pukul 9:30. Gigi Kak Bella cantik. Thank you.
Okay, tahan hidung sikit bagi hidung kita nampak mancung. Okay, jari kecil tu okay lah, jangan jari besar bendi. Boh tang ni. Tu dia, hidung tanda seruan. Perap tang ni, perap tang ni. Letuk sayang. Okay, siap dengan tu Kak Bella nak buat dah ni. Kak Bella nak buat mata Kak Bella ni. Kak Bella nak buat mata hari ni, kita nak buat kuning, oranye dengan pink. Cakap apa ni? Color dia. Okay, Kak Bella pakai palette dari Roach Fifi. Vanity Roach Fifi ni harga RM85. Boleh PM page Bella. Okay, Bella akan start dengan color kuning dahulu. Dia takut pula nak make up macam ni. Hai Noliana, assalamualaikum. Apa khabar? Kak Bella nak tahu saya tak suka make up tapi minat biasa-biasa. Ya, thank you Nuyu. Nuyu, nama Nuyu ada. Malam ni tengok tau. Bella buh dah nama. Okay, Bella akan start dengan color kuning. Daripada palette Roach Vanity. Macam mana nak join macam betul-betul? Kena komen dekat post malam. Okay, sat pergi tengok post yang Kak Bella post malam. Okay, kita letak color kuning dulu. Okay, make up ni masa mula-mula memang nampak lah hanat sikit. Tapi sat pergi bila kita dah make up, dah segok dah nanti, sat memang lawa. Okay, letak kuning dulu. Ni kuning serbuk kunyit. Bukan hak duk ngunyit malam-malam. Hak ni serbuk kunyit. Ayo. Nama saya ada tak? Medina Azhara ada. Okay. Jaja Zamri ada. Okay. Kuku mantul. Thank you. Kuning dia. Kuning tebu dok nama dia ni. Okay, siap dah tu. Kita letak colour pink. Sekejap lagi orange kita letak kat tengah. Mancung dah hidung Kak Bella. Okay. Sebab tu kena concealer pula. Kena contour. Suka dengar Kak Bella cakap I love you sayang. Thank you so much. Kita letak colour pink. Hak ni kita panggil dia pink jambu manis tiba. Nampak? Cakap apa ni? Esok buat tema hijau kuning sepenuh. Okay boleh. Awak sepenuh. Hai adik kak. Hai adik sayang. Apa khabar sayang kak? Busy kak? Terima kasih hari masuk live kak. Okay, kita letak colour pink. Sekejap lagi orange kita letak tengah-tengah. Amboi, macam Dera Zimbabwe. Hai, sekejap masuklah sana sini. Thank you sayang, selalu support. Terima kasih sayang, I love you Syaz, thank you Syaz. Okay, boleh follow Syaz Rahman ni. Letup. Okay, lepas dah tu Bella akan ambil colour orange. Campuk-campuk. Ingat tu semua nama, kan? Okay, kita letak orange kat tengah. Untuk kita jadikan sebagai transition daripada colour kuning dia pergi colour pink, kita letak kat warna orange kat tengah. So tak nampak pelik sangat. Kita letak transition colour iaitu orange. You make me wanna cry. Kak Bella suka. Kan? Dia macam my oh my. No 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 no. Macam tu kan. Beyonce tengok. Ayuh mata dia. Minat tak tak make up. Tak apa. Lama-lama reti. Jaya cakap Bella. Jangan duk buat takut. Tang pakai shadow ni tak reti ni tak apa. Look ni bukan nak pergi pakai pergi pusat malam kalau berbana. Tak payah duk belajar sangat look ni. Tengok-tengok pun jadilah. Tapi macam kita nak buat-buat tu boleh hello. Sambil-sambil kita nak sonok-sonok macam Bella sendiri lah. Boring duk makeup biasa-biasa sangat dah. Kan? Okay, lepas tu kita pelan-pelan. Jangan kuat-kuat. Kita macam bye-bye-bye-bye. Bye-bye ex lama macam tu je. Tak payah kuat-kuat. Okay, kita pelan-pelan buff dia kat luar. Okay, pelan-pelan. Macam tu. Kita nak bagi dia nampak lembut je kot luar ni. Dia macam, bye sayang. I ada power baru macam tu. Macam tu je. Cantik ke ni? Terima kasih. Kita buff kelak macam tu. Mata kita. Bella highlight brand apa? Highlight tadi Bella pakai daripada Maybelline. Tiga color. Tiga line. Okay, kita post sini sikit. Alah, siapa tak perasan post tu? Tak apa, boleh lagi. Kak Bella akan tulis nama sekejap lagi. Sekejap lagi Kak Bella akan post. Kak Bella akan tulis lagi. Lekas-lekas pergi komen kah. Saya selalu tengok Bella. Thank you, Rosna. Okay, kita post sampai depan hari ni. Tu dia. Hai, Assalamualaikum. How are you? Okay, nyanyi sampai habis. I say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stop me that when... Macam tu kan? Segok habis ada 3 hari ni tengok YouTube. Hari start live. Thank you guys tengok YouTube. Thank you. Banyak view dekat YouTube tu. Kak Bella pun tak sangka. Kak Bella tak buat YouTube tu kan YouTube Kak Bella. YouTube AZ tu lah. Terima kasih AZ tu lah sebab upload video Bella. Hai, bye-bye ex lama kan. Dia macam pimampoy. Lawa gila. Terima kasih weh. Ni mata borong nuri nama dia. Hai Syairah Rahman. Wah. Macam tu kan. Lepas tu kita ambil colour pink. Senang je makeup ni. Kek wat lah macam tu kan. Bye-bye Kak Wat macam tu kan. Macam tu. I tak ingin dekat you. Muka you macam sotong basi. Macam tu kan. Kita buat macam ni. Hi. Bye-bye ex lama. Ngek semua kan. Okay. Pelan-pelan kita flick. Keluar macam tu. Dia macam. Ayo. Macam motocross macam tu kan. Hi. Lecut. Cakap apa ni. Lecut. Ayo. Wah ni sayang. Tak kerja kau.
Okay, kita letak color macam ni. Color pink. Dah komen dah okay. Sekejap lagi Bella buka Bella Bunda Amor Sayang ya. Malam ni jangan lupa masuk hampa pukul 9.30. Okay, Bella pakai, bukan pakai palette luar negara tau, palette dalam negara je cantik amat. Palette Rouge Fifi ni harga dia RM85 je. Memang cantik palette dia. Ayuh, cakap apa ni. Okay, macam tu. Kita cuba nak samakan sebelah sini dengan sebelah sini. Sekejap lagi nampak macam okay. Hai Bella, hai kakak Junaida, hai Fatin. Okay, look ni bukan nak pergi Tesco kau, nak beli barang kau, nak pi kacau orang ke dak. Ni kata je saja je kita nak tekak-tekak gambar macam tu kan. Kak Bella dah submit link FCC, boleh. Terima kasih sayang. Okay, tekan link kat bawah tau. Siapa yang nak dapatkan free produk Bella pakai daripada FCC, tekan saja link kat bawah. Okay, bukan kena banyak duit pun, free saja, free of cash. Lama tak join lah Bella. Hai, share-share lagi hampa, tunggu sampai habis tak. Look ni segok ni. Mua-mua yang nak tiru look ni, buatlah. Kak Bella cabak hampa, dia dia. Buatlah look ni. Look sama ni, sama. Sama love, sama. Okay, tak siap lagi dah cantik. Ayuh, mata macam kan. Mata hari ni macam tangga batu cave. Ayuh, salah Bella ni. Macam mana nak join? Jaja Zamri. Jaja Zamri. Okay, malam ni tengok 9.30 nak. Nama awak ada asalnya. Awak masuk lagi, awak nama lagi. Tulis dekat Bella punya ni, post yang semalam. Look apa Bella? Look sama. Ayuh. Okay, lepas tu macam Bella kata tadi, belah atas ni kita macam ayuk-ayuk macam tu je. Macam Bella kata lambaian, lambaian kak, ayuh jangan. Lambaian kehidupan lalu macam tu. Jangan lambaian kak bos, sangat orang maki aku sekejap. Cantik lah Bella, thank you guys. Oh, suara macam dengan itik angsa dah aku. Look sekali pergi karaoke Bella. Ah, you karaoke pak. Karaoke kat mana tu? Bella halut lak saya kena hotline lagi. Hai Puan Karina, dah submit, terima kasih. Yeah. Wah, color dia. Wah, macam ABC hari ni. Dah tekan tapi tak masuk link lah. Pasal apa? Jadi ke mana? Okay, Bella ambil color, color orange, letak kat tengah. Wah. Wah. Bella suka color-color macam ni. Macam bunga kertas mata. Bella, kami ada tau macam betul-betul. InsyaAllah, saya boleh tengok lah. Okay, Kak Bella dah siap dah. Buff Kak Bella punya color kat sini. Okay, Kak Bella akan cut Kak Bella punya crease. Bella memang saya ikut asal kau. Dok, kecil-kecil lu sikit lagi nak tahu. Tak lah. Okay, siap dah yang tu. Bella akan cut Bella punya crease menggunakan concealer. Where is my freaking concealer? Tak ada pun dekat sini. Sabar asal lah. Kak Bella cari concealer Kak Bella, siap. Kak Bella buat mencari ni. Kak Bella macam nak maki orang ni. Siap lah. Hi guys, thank you so much tengok saya. Saya Bella Pink. Bella Pink. Masak ni. Okay lah, Kak Bella guna ni lah. Tak ada lah Kak Bella punya ni. Eh, kak hidup berlambak aku punya concealer. Tak mana habis ni. Sedih hidup. Hi guys. Aduh lenguh. Oh ni kat sini concealer Bella. Hai, yang mana komen dekat status semalam semua ada nama. Ya, yeah, Kak Bella dah tulis dah. Okay, jangan risau. Jangan lupa share-share. Saya got look ni nice. Buatlah Syaz. Try buat look ni pay office kau. Ah, mati. Bos sang fired kan. Dia kata you are fired. Alamak, terlebih. Dia kata you are fired. Fired to the ground. Macam tu. To the underground. Saat nak Bella nak buat kat crease. Tengoklah Bella pack. Ah, tak tengok cermin. Saat kena ambil cermin nak ni. Saat ni jadi pack on. Saat mana cermin? Allah, cermin ni. Kalau kata cari tu tidak dok. Kalau kata aku tak cari tu berlambak atas muka. Saat nak. Eh, subhanallah zi biadihi malaku tubihi. Saat nampak tak jumpa cermin. Oh ni. Hai, Bella nampak lazat mata tu. Au, mata kan. Kak Bella sebut nama kami. Hai Puan Karina. Okay, kita buat. Okay. Kita cut kita punya crease. Banyak sangat concealer letak. Lajuk. Okay, kita cut kita punya crease. Ayu ambil lekat atas sini. Nama saya jangan lupa letak, insyaAllah. Okay, macam tu. Okay, si Syah Sugar je sayang. Nanti tag Kak Bella lah sayang. Okay, yang ni bila lebih sampai depan macam tu. Wah, kita punya Kak Chris hari ni. Cakap apa ni? Okay. Okay, bila cut guna Tarte punya concealer. Oh, macam tu je. Senang je. Lawa sungguh, hai Bella. Terima kasih. Selalu tak dapat tengok dia awal. Tak apa, sekejap lagi tengok lain. Kasih tau sayang tengok Kak Bella. I love you. Ah, macam tu. Nampak tak? Tak payah banyak pun. Banyak sangat belah sini. Saya nanti suruh buat makeup look ngantin. Boleh sayang. I love you. Tak komen kat last semalam. Ya, baik. Coffee latte. Sekejap lagi Bella ni.
Hai Ica Jo, sayang. Hampa jangan risau. Bella tulis semalam sampai lenguh tangan-tangan. Bella ingat sikit je aku punya si first followers yang si first. Tengok-tengok noh kat 1,000 orang. Lenguh tangan aku. Boleh bayang aku tulis 1,000 nama lepas tu nak kena gulung pula kat atas. Eh, kalau kata pam duit tak tahu ni. Hai, letup noh. Sat lagi nak buat lah kat Bella. Boleh-boleh hampa buat tau. Siapa yang duk pandai make up tu ada color-color lagu ni. Maksud kat Bella bukanlah pandai make up apa dah. Maksud kat Bella jenis suka make up tu. Apa buat lah look ni? Lepas tu tag kat Bella. Tak apa, Bella tak marah lah. Nanti kat Bella tengok. Oh, jangan takut. Tag pasal make up tak apa, Bella tak marah. Selalu tengok live aku kat office. Thank you, Jiha. Okay, make up lover nak buat look ni boleh buat. Okay, kat bawah ni saya kita akan letak nama apa? Color dekat bawah. So jangan risau kalau terlebih ke apa ke. Okay, tinggi sikit. Salah tu. Saya kita nak letak ni sikit. Okay, saya kat bila nak kena buff color kat depan ni sikit. Nak juga try main color-color. Boleh, jangan takut. Okay. Bella pun bukan praktis ni. Kak Bella pakai buat je. Kak Bella kan gelong juga. Bel, kalau Singapore, Bella dapat free juga ke? Singapore, Bella tak pasti. Sayang, yang Bella dengar, dia faham dekat dalam sini sajalah. Tapi Bella tak pasti. Tapi apa kata awak mencuba? Tak salah. Yang mana seksi first dan komen status malam? Yes. Boleh tengok balik status malam. Warna kuning tak nampak je lah. Saya Bella kena ni balik. Hai, Manik. Hai, Nobaiti Betty. Ha, Bella dah terlebih kat. Tapi tak apa, kita boleh buff balik kalau kuning kat depan. Hai, Maya Ita. Okay, siap dengan tu. Bella akan ambil palette tadi. Bella akan set kita punya concealer. Okay, jangan lupa nama kami. Ya. Yeah. Okay, Bella akan gunakan color ni. Campur sikit white macam ni. Kita akan set. Macam tu. Sebab kalau tak set, kita punya concealer ni berlengah lah. Dia kena bagi dia set. Senang je tengok Bella. Kalau kita buat mampu tak jadi. Bella pun sama je. Gelong juga. Okay, mata sepet boleh ke? Oh, Kak Chris mata sepet sangat-sangat cantik. Sebab tu Bella suka palette Vanity ni. Sebab dia ada color putih. Jarang palette nak letak color putih. Oh, letup kalau letak color putih kan. Okay, kita set je dulu. Tak apa. Hai Bella Pak. Hai Idayu. Assalamualaikum. Apa khabar? Okay, macam tu. Wow, letup color dia. Hai Idayu. First time tengok lah. Hai Ayunita. Assalamualaikum. Apa khabar? Wah, pandai Bella lilit tudung tu. Saya Bella ajak. Nak tengok tak tudung ni lilit macam mana? Siapa nak tengok? Tulis nak tengok. Saya Bella ajak. Sebab tak kena pakai pin pun. Tak kena pakai resiang pun. Ha. Senang gila. Okay. Letup. Tak ada lah wish lah. Kak Bella kat Chris lah. Paling Kak Bella lemah sekali. Biasa-biasa je. Lebang-lebangan je. Okay. Kita buat macam sayap rama-rama. Kepatahan sayap malam macam tu. Ayuh. Okay. Kak Bella siap dah yang tu. Macam rama-rama mata Bella. Rama-rama terputus talinya. Okay, set dengan tu. Kak Bella akan ambil balik. Kak Bella punya brush yang tak sat tadi. Hai Hidayah. Nak tengok kami nak buat look. Kami nak buat nanti kahwin. Boleh. Kahwin pun cantik buat macam ni. Lepas tu pakai veil kat luar. Ya Allah, letup. Kak Bella punya pengantin baru ni dia buat macam tu. Hai Wana. Thank you Wana. Harus mau tengok. Iya. Okay, Bella akan ambil colour ni. Bella akan campur dengan pink. Bella akan blend belah luar. Okay, pelan-pelan. Pusing kita punya brush. Pusing. Nak tengok. Hai Lily dan Sifus. Thank you guys. Okay, macam tu. Nak tutorial nanti. Tutorial tudung kau? Boleh. Nak tengok cara tudung lilit tudung. Senang gila hampa. Tak kena pakai apa ni? Tak kena pakai pin pun. Bila kami nak barang-barang dah pakai, boleh. Tekan link kat bawah nah. Tekan link kat bawah. Dapat claim free sahaja produk FCC. Okay, macam tu. Tak payah banyak duit pun. Okay, free je. Tapi sample lah nah. Bukan dapat seketul macam Kak Bella punya lah. Hak ni hak yang actual product. Amboi nak seketul, nak free pula. Luku day. Ramah-ramah dunia paling lawa. Ayuh! Butterfly, like a butterfly. Mochi butterfly, butterfly corong. Hai Kak Bella, hai sayang. I love you. Okay, kita letak colour pink. Macam tu. Wah, macam tu kan. Wah, ni kalau tak kat kamar sekejap, hamba nak tengok kat Bella hang posing macam gila. Okay, lepas tu Bella akan ambil colour orange. Okay, Bella blend pelan-pelan.
Kak Bila pun tak pandai sayang. Kak Bila try-try je sama juga dengan hampa kan. Kita kena menerai. Torai eh dan torai. Hei je nak je. Tak boleh tekan weh. Lepas sibuk. Ramai je yang boleh claim. Buat macam mana ni. Dan si first Bila harap ada rezeki. Okay. Baik. Sekejap Bila buah nama lah. Wah. Bila suka. Hai hampa. Bila suka colour-colour terang-terang macam ni. Poster kena banyak kan Bila? Tak kena. Dia bagi free je. Okay, Bella akan ambil color kuning. Bella akan bahu kat sini balik. Sebab Kak Bella terlebih. Terlebih apa? Terlebih kat dekat depan. Tak apa. Kita pelan-pelan bahu balik. Macam tu. Okay, siap. Bella sebut nama saya satu kali. Hai awak. Nama apa awak? Marsha. Gatai tangan nak cuba kat Chris. Boleh, hampa. Jangan takut. Jangan takut Kak Bella cakap kat hampa. Jangan rasa macam takut apa semua. Tak apa. Kita buat kita je kan? Kita-kita je. Ha. Jangan takut. Ah, Kak Bella galak ke hampa. Sebab Kak Bella sendiri pun tak pandai. Tapi Kak Bella cuba. Macam tu lah. Okay, sebelah dah siap. Okay, kita blend pelan-pelan. Smoothkan dia. Okay, Kak Bella suka lah. Suka colour dia. Okay, belah belakang Kak Bella letak gelap sikit. Okay, nak bagi dia nampak macam sayap terpatah di hujung macam tu kan. Apa dia? Habis tidur kah? Tidur. Esok sekolah. Kak Bella nama Intan ada tak? Ada. Okay, set dengan tu. Kak Bella akan blend. Kak Bella hang tulis nama macam gila semalam. Lenguh dengan pada bala. Kelas Eva personal Kak Bella lupa nak tanya. Kak Bella kalau kelas dengan Kak Bella, kalau nak personal, 300.5 je. Kalau personal lah. Nah, Kak Bella ajak Kak Chris, ajak segala-gala dunia kat hang. Okay, set. Kak Bella silap dah terlepas dah ni. Hai hampa, awak yang botek ni hang berok dalam ni. Busuk punya budak. Hai panggil pok hang kah, Sutik. Masam. Paham ni pok hang kah? Pilih panggil abang tu. Busuk. Mama baru tengok tak apa ma. Kuku Cardi B macam tu. Alamak Bila belaga pink kat dalam pula. Tak apalah kita buat dua-dua lagi sama lah. Tak apa, kita boleh buat. Kita buat dia, bukan dia buat kita. Hampa jangan takut. Kalau kata hampa jadi lagu Kak Bella ni, hampa jangan duk buat risau. Kita buat dia, bukan dia buat kita. Make up ni Tok So duk buat ketik. Tok So duk pergi padam kalau kata tak kena gaya. Tak apa, kita buat je. Sekejap dia lawa. Ha, pelik Bella pakai daripada duk SPP. Memang pigment gila ni. Kalau kata hampa jenis nak make up, hampa beli je. RM85 je weh. Kalau beli hat luar negara, mampu habis duit. Beli hat lagu ni, lawa colour dia. Colour dia mantul. Hai Fatimah Jiding. Okay, Kak Bella terlepas kalau pink kat dalam nampak tu. Terlepas kat dalam. Kak Bella nak fix balik kena letak concealer tapi malas. Bella nak apa seorang je. Tak ada nak meroham ramai-ramai. Lawa mata tu, thank you. Okay, Bella letak colorin. Siapa yang nak buat tau look ni. Sedihlah Singapura tak ada. Yoko lah, sorry tau. Kak Bella kalau boleh nak bagi kat semua orang. Tapi Kak Bella nak buat macam mana? Company depo. Kalau company bapak Kak Bella kena bagi lah. Kan? Letupan. Cantik sangat colour dia kan. Okay, Bila letak pink sikit ke dalam. Sebab kan Bila terlepas belah sini. So kita bagi sama macam tu. Cakap apa ni, mampu pilih kita yang buat, akan dia buat kita. Kan? Kalau kita tersilap sikit pun tak apa, kita boleh adjust. Kita adjust sampai jadi sis. Cengih mok pun. Halah, masuk tik budak ni. Tadi hang masa aku duduk-duduk senyap tak make up, tadi hang tak mau nak berok. Duk tak duk nak berok. Hang panggil pok hang tu. Sekejap kalau aku panggil sekejap. Lompat habis lagi orang. A little bit of hot. Bila suka lah lagu ni. Lagu ni pula. Macam ni. Bella kelas nanti kat Tengganu buat kat mana? Kemaman kot. Tak tahu lagi nanti Bella tanya Bella punya management. Dia pun kata lagu mana kan. Okay, masuk kelas makeup Bella dekat Johor 14/3. Dekat Kelantan 28/3. Dekat Ipoh 11/4. Dekat Alustak 18/4. Okay, dekat Ipoh 11/4. Hai Nurul Auni, Aini. Ayu idola pom-pom. Ayu. Okay, Bella dah siap dah macam tu. Okay, jom kita buat bawah mata. Senang tak? Kalau tak ada bulu mata boleh ke? Tak boleh. Look ni kalau tak pakai bulu mata nampak macam cacat sikit. Kita punya makeup tu nampak cacat. Hai Nuris Alaina. Bella nak request lagu BTS. Amun kau tersenggak ke jema. Macam tu kan. Selain colour tu colour pas sesuai Bella. Colour hijau campur dengan biru dengan pink pun cantik. Okay, Bella letak orange kat tengah. Susahnya nak buat mata.
Macam ni Bella. Ha memang lah. Susah sikit daripada hak biasa kan. Tapi tak apa, kita torai. Okay Bella letak colour pink kat belakang. Berapa Bella pakai daripada Ukaya Malaysia? Bella nak kentuk orang punya gelap tapi sebenarnya. Okay. Bella pakai ni. Bella pakai Roach Vivi. Okay, jangan lupa dapatkan produk FCC. Ada 30%. Tekan link kat bawah. Okay, nak dapat free pun boleh. Tekan link kat bawah. Bella suka. Assalamualaikum, Mak. Apa dia? Mak nak kapa pergi malam ni? Oh, mengantu balik-balik rumah. Make up tata ni kan. Ha, nak pi nak pi nugroh ke apa? Kat kening tu ada ulat. Kening ada ulat. Mana? Cakap apa ni? Bella nanti buat look Black Swan. Ha lah, ada depa request malam dekat IG. Depa kata Bella buat Black Swan. Black Swan kan? Nanti kita buat. Tengoklah. Esok ke? Ya, esok I nak keluar. Hi Amber Chia. Oi, nama Amber Chia. Letup. Tak boleh tekan. Kenapa? Share-share lagi tahu apa. Tunggu sampai habis nak tengok look ni sampai habis macam mana. Cantik tak? Okay, kalau Aisyah dia bawah tarik guna. Rawak dah Bella dah cantik. Thank you. Apa nak Bella nyanyi tak? Request tak lagu apa Bella nak nyanyi ni? Degatan nak nyanyi. Apa yang free tu kat Bella? Produk FCC sayang. Tekan link kat bawah. A little bit of hope. Bella suka lah. Okay, siap dengan tu. Bella akan pakai Bella punya. Oh, Mak Ana jatuh tekan kan. Bella akan pakai. Bella nak cari stila. Bella duduk kat mana? Kalau tak ada stila, kita pakai urban decay sana. Okay, Bella dah siap. Bella pakai palette brush vanity. Okay, sekejap lagi Bella akan letak sedikit glitter. Mana glitter Bella? Sekejap eh. Sekejap sayang. Bila cari glitter set. Ya Allah, susah lah hidup ni. Set apa nak? Tak ada lah. My God. My God, tak ada. Tak apalah, kita pakai Urban Decay je lah. Stila Bella duduk kat mana tak tahu. Hi guys, thank you so much tengok Bella. Tunggu set je. Eh, lambat lah macam ni nak cari tak jumpa ni. Okay lah, Bella pakai ni lah. Bella pakai Bella punya Urban Decay. Stila tak tahu duduk kat mana. Say hi my name. Hi manja. Nyanyi lagu Siti Bella. Lagu Siti Sat nah. Okay, fokus. Letak glitter kena fokus. Sat lagi jadi tight. Anggapanmu hanya mampu ku melihat kecurangan warna bunga idamanmu berkaca tiada. Hai Syah, hang tukar pada kau. Tadi hang pakai hang punya personal ni, pakai page pula. Okay, wah. Hanya mampu ku melihat. Kak Bella buat kau huduh comel. Comel lagi tu. Apa aing-aing? Wah, mata kita. Alah, tak boleh masuk lah. Alah, kenapa? Look macam ni sesuai event apa, Bella? Event fairy tale kot. Ha, tak tahulah. Coachella ke? Macam ada event lah. Macam kalau kata ada pelik-pelik sikit lah. Kalau macam, macam dinner yang ada ada tema pelik sikit, okey lah kot. Kalau macam saya saja tak elok kot. Kan? Okay. Putu terpaksa kalau tak ingat lah lagu tu. Okay, set yang tu Bella akan pakai eyeliner daripada FCC. Yang ni memang best. Eyeliner dia hitam, elok. Putihnya gigi cantik, thank you. Bella pakai dari FCC ni. Okay, harga eyeliner dia RM130 lebih. Tapi mereka buat tinggal RM20 lebih saja offer. Okay, dah isi FCC tu tapi mereka tak WhatsApp balik. Tak apa, mereka tengah busy kan, ramai orang WhatsApp. Sekejap mereka buat balik nah. Okay, eyeliner Bella buat tebal. Okay, buat muka bambam Bella. Ni nak bambang sangat lagi. Hanat aku punya ni lagi. Kak Bella tak boleh masuk link tu. Sedih. Ya Allah. Awak PM page Bella. Sekejap Bella bagi link balik. Kesian lah. Okay, eyeliner tebal macam tu. Wah, Kak Bella suka. Macam awak salih sangat. Awak salih suka lah macam ni. Supporting lah Kak Bella. Hai Mimi, sayang. Okay,
Eyeliner dia memang elok gila weh. Hitam. Abang awak nak berok. Nak berok pengen abang. Oi, bang, oi, nak berok. Oh, okey. Wah, eyeliner bila. Cakap apa ni? Kan? Wah, aku dah suka kali-kali lagu ni. Hampa boleh tekan link kat bawah kalau nak dapatkan free produk FTC yang kat bila pakai. Dia bagi sample free of charge. Yes, pakai peluk elok. Penari elok. Elok kalau sekarang, sekarang, sekarang. Jangan lupa masuk malam ni lah. Dia cabaran dia lah ni nak pergi sama tu masalah tu. Kak Bella sendiri pun sama je tak reti nak pergi sama tu. Okay. Ni kita panggil dia celok sayap purkap apa pari-pari macam tu. Okay. Hai Ate. Hai Asma. Listen. Elok pula anak tak kacau. Dia tak kacau, dia berok pun tak kacau. Lebih bau busuk. Alhamdulillah dia, Bella dapat anak yang memang sangat-sangat. Alhamdulillah lah kan Bella pergi mana-mana kan Bella selalu station. Anak Bella dia jenis tak teriak. Dia tak ada lah kata mama tak lepi ke apa tak. Dia siap babai aku ke. Dia kata pergi main jauh-jauh macam tu kan. Alamak bulan ni tebal pula. Bulan ni cantik lah tak tebal. Ni tebal pula bulan ni. Macam tu lah Bella sendiri yang duk make up hari-hari ni pun. Ada juga tak jadinya. Bella macam mana nak tengok gangling sis. Okay, Bella sendiri dua-dua belah ada. Okay, sini satu sis gangling. Dia macam ni, dia jadi macam kelenjak ni. Bella pergi kat doktor, dia cakap gangling sis. Dia boleh nak. Memang banyak cabaran nak pergi sama kan. Dia boleh nak operate. Macam Bella dia bagi tahu nak operate pun boleh. Sebab sakit kan. Dia kalau tak sakit tak payah operate. Kalau sakit kena operate. Sebab dia mengganggu kehidupan kita kan. Bella tak mau operate bukan apa. Bella kan banyak guna tangan. Make up kan. Bella malas lah. Nantilah operate. Okay, kita cuba samakan dia. Boleh lah tu. Okay, lebih kurang lah tu. Okay, hai. Kami isi borang dah. Thank you. Oh, macam borang BSH pula aku. Okay, siap. Bella suka. Okay, habis dah yang tu. Bella akan pakai cik amal petu yang kak ajak tengok PM. Boleh lagi dulu tengok. Hai Zana. Okay, siap dah yang tu. Bella akan tambah sedikit lagi highlight Bella sebelum Bella nak pergi ke arah lain. Okay, sebab Bella akan letak take mata kat depan. Memang cantik gila kalau kita letak. Okay, siapa yang nak tengok glitter tadi, Bella pakai daripada Urban Decay. Boleh beli kat Sephora. And then Bella letak highlight sikit lagi kat hidung Bella. Terkeluk habis dah. Hai guys, thank you so much tengok Bella. Cantik dah hari ni. Sama lah, kami pun ada tapi tak sakit. Yelah. Bella sakit dalam 2 bulan sekali macam tu dia sakit. Makeup ni memang lama. Dia tak sama macam selalu. Selalu Bella pak makeup, pak, siap. Sebab Bella selalu makeup simple kan. Tapi hari ni makeup ni lama sikit sebab dia susah sikit. Okay, tekan link kat bawah tau. Nak dapatkan free produk FCC. Okay, sebelum apa? Alamak. Okay, Bella nak tambah sedikit what we call it blusher. Code number mana yang tadi ya? Okay, Bella tambah yang ni sikit. Code ni. Hai Camilla Petra, hai kakak. Okay, code ni terang sikit. Jadi Bella start dari belakang macam tu. Macam tu. Glitter kalau apa Bella? Code starlight kot. Tak salah Bella. Ada lambat je yang busy. Tak apa. Malam ni tengok tau. Lawa gila. Ya Allah, makasih Wani. Biasa je weh. Okay, lepas tu Bella akan ambil Bella punya. Mana matte glitter aku lah. Bella pack ni macam ni lah. Selerok cari tak jumpa habis. Hi guys, thank you so much tengok Bella. Sat nah, hampa sabar sat. Sat ni segok lah, hampa cahaya lah cakap Bella tau. Dia tau. Hampa tunggu set je, hampa tunggu set. Tak ada lah. Hampa tunggu set tau.
Nanti fikirlah dulu, tolong mai kemas barang makeup mami sat. Mami pending tengok barang mami ni. Banyak sangat atas ni. Oh, ada ada. Okay, bila pakai MAC code code freeze apa benda tau. Yang ni limited edition, code just chilling. Okay, yang ni. Okay, yang ni beli dekat MAC lah sat. Dan share ilmu free kan. Korang follow IG saya, ya Liana. Okay, bila letak belah depan macam ni. Yang ni memang pantulan dia memang menuju ke masa depan sangat. Okay, MAC. Macam tu. Beza kan bila kita letak kat sini dengan tak letak. Dia nampak lagi boom. Terdiam ni, ha. Okay, so hampa jangan lupa buat look ni tau. Siapa yang duduk selalu makeup tu, try buat. Nanti tag kat Bella. Okay, bila kita letak MAC just chilling ni kat depan, dia memang terus macam nampak dunia masa depan tu kat sini. Nampak tak? Alah, Adam pun berak pula dah. Nampak tak mata kat Bella? Bila kita letak. Kami awal tak sempat tengok Bella awal tadi. Saya sebut tak apa guys, tak apa. Nampak tak? Hai Syaza, thank you Syaza. Tu dia punya merlik dia tu, kita tak tahu nak cakap kan. Udah sikit. Kak Bella macam mana nak beza apa benda? Brush. Okay, beza brush. Dia banyak tau. Okay, jadi awak kena banyak explore. Dia tak boleh. Sebab setiap jenama dia ada lain-lain bentuk dan sebagainya. Dia kena kena explore lah. Dekat batang ni pun ada tulis sebenarnya. So boleh tiru sikit dan juga tengok momo pakai bentuk-bentuk tu kan. Ha, tiru macam tu lah. Ataupun masuk je kelas. Sebab dalam kelas boleh tanya macam-macam. Dia tak kelu mata weh. Kelu mata sakit mati weh. Okay, set yang tu Bella akan buat lipstick dulu. Bella akan pakai daripada pharmacy. Bella akan pakai. Okay, tolong pilih dekat Bella set 09 ke 08. Mana cantik? Okay, yang ni 08. 08. Pilih set kat Bella daripada FCC. Lip matte dia memang best weh. Yang ni 0... Ustaz nak buka pun. Ini 09. Okay, 09 ni terang sikit pada 08. 9 nak habis dah. Lebih kurang je, cuma 08 tu lembut sikit. Nak pakai mana? Comment set. Comment sebentar. 09. 9 ke 08? 08 kot kan? Betul tak? Betul tak apa? Comment set. Bella nak lip line Bella punya bibiak dulu. Thank you for tengok Bella. Petang-petang ni kan. Nak sangat tak lengkap tak apa, tak lengkap pelan-pelan. Lama-lama boleh. Cayalah cakap Bella. Bella pun sama. Oh, cayalah cakap Bella. Dulu Bella tak ada alat makeup. Bella masuk kontes rata Bella masuk. Thank you Sataria. Bella masuk kontes merata. Orang buat live, orang buat apa semua Bella masuk. Alhamdulillah lah kan. Pelan-pelan. 09 perfect. Okey lah, dia pun nak 09. Kita buat 09. Banyaknya nak 09. Okey. Kita buat 09 lah. Dah hampa nak 09. Okey, 09. Sat lah. Oh, awak tak boleh nak zoom. Okay. Elok tak? Oh, ramai minat 09. Nak dapatkan pun boleh. Dia pun ada offer 30% lipstick ni. Tekan je link kat bawah. Elok ke? Cantik ke? Tengok kau Bella terangin nak makeup. Boleh. Cik buat je. Makeup je. Pelan-pelan. Tak payah buat makeup yang susah-susah lagi. Buat as simple-simple dulu. Lama-lama boleh. Cahaya lah cakap Bella. Kak Bella pun tak pandai. Okay. Pelan-pelan. Campur. Cantik. Pandai hampa.
pandai hamba pilih lawa kalau nak nak mix sikit ke? Lawa kalau hamba pilih letup. Tunggin no? Ha lah. Ha, lawa tunggin. Ya Allah. Makan lima tau sekejap. Mati hamba eh. Saat nak buka sah. Kena 09 tu. Kan? Kan dia tak kena bulu mata ni. Kan dia tak kena bulu mata lagi hamba. Okay set yang tu bila nak pakai mascara set. Lepas tu kita boleh pakai bulu mata. Okay. Mascara sikit. Lawanya. Dia stick FCC sayang aku 09. Tekan link kat orang nak beli. Dia ada 30%. Alamak belaga. Tak apa. Eh bila suka lah colour mata. Cantik lah. Macam karpet. Kedai. Kedai mamak. Ayuk. Kan. Saya pergi pakai lumata. Kita pakai tebal lah ni. Biar mampu je bang. Hai Rafi'ah. Kak Cik Miza. Hai Nur Izzati. Kak Bella pakai eyeshadow. Kalau oranye. Kalau kuning. Kalau pink. Senang je. Makeup rambut mewah. Thank you. Cantik betul. Sama warna tudung Kak Bella kan. Saya kat boleh tunjuk tutorial tudung ni lah. Dia pun nak tengok Ustaz lah. Set je Ustaz kat boleh terus buat. Sabar set. Lawa nak mati. Hai Cik Miza sayang. Thank you tengok Kak Bella. Lawanya weh. Cik Miza buat lah look ni. Nanti tag Kak Bella. Sorry lah walaupun kadang tu Bella muda pada hampa ke apa. Bella sebut Kak Bella minta maaf. Sebab dia biasa dah. Pakai kamera ke kamera apa. Bella pakai kamera. Kalau live ni Bella pakai iPhone. iPhone XS Max. Bella punya kamera Bella pakai ni Canon. Nikon pula Canon. Canon M10. Saya bila tak kat gamak. Kat day tu gula apa? Rambut kot. Day you know. Tak mata gojah gila. Orang Kedah lah ni day you know. Dia pun tak sebut dahi. Day. Will tu. And apa macam tu kan. Maskara apa tu? Kalau dia pakai 1mm. Sebab Bella punya maskara ni dah habis. Maskara apa? Maskara FCC Bella. Okay tekan link kat bawah sayang. Siapa yang nak dapat. Yang nak kentuk pada dahi. Malah lah Bella piak ni. Bella umur apa? Bella umur 25. Habis Bella suka sebut dia. Bella kakak. Tengok masalah tu. Okay Bella tambah kot 08 sikit kat tengah. Lens letuk. Lens. Bila cuba tukar colour biru lens. Bila tak ada lah. Ada colour biru aku tak suka. Bila jangan nak pakai lens colour-colour ni. Okay Satna. Bila pek ni memang. Bila suka pakai coklat. Kelabu macam tu je. Tak lena dalam. Ni bila pakai NYX. Bila kat Sephora. Okay macam tu. Kalau nyasut lah Bella tengok. Thank you hampa. Muda terang-tantang. Halo. Awak nampak tua ke? Cuba tengok tak malam ni ada cerita bertuah ke sebelah sengah. Lawa lah. Cik, Bella jangan nak puji muka sendiri. Tapi bukan muka Bella lawa make up tu. Kening kat sini ni. Masalah ni. Okay. Siap yang tu Kak Bella akan pakai bulu mata palsu. Apa suka dah make up ni? Apa suka dah Bella make up colour-colour? Kau suka Bella make up simple? Tapi tak apa. Kita cuba. Okay. Dia ada hari kita make up simple. Ada hari kita make up tebal. Macam tu lah. Oh, dia mula nak gedik dah. Alamak. Saat belum mata kita pakai tebal, mau tak? Saat kita try dulu. Kalau tak elok, kita pakai simple. Cantik je. Macam comel je. Oh, suka. Bila suka. Letak. Kita pakai yang ni. Kita pakai tebal hari ni. Cakap apa ni? Kita pakai tebal. Okay. Saat nak kita pakai tebal hari ni, Yayang. Okay, Bella nak kepik dulu. Tang kening memang perfect. Thank you guys. Kening 2021. Okay, bulu mata kalau terlampau panjang, tolong kerat dekat belakang. Okay, kerat. Kerat, pak macam tu kat belakang. Tak payah terlampau panjang. Okay, pendekkan sikit kat sini.
Okay, sebab Kak Bella tak suka bila bulu mata duk botoh kat belah depan ni. Dia kena tekat tu je. Bella tak suka. Okay, siap dah yang tu, baru kita kepek bulu mata kita. Dia awal tengok sengguk-sengguk lah, sial lah. Kak Bella atas Stan Melvin. Stan Melvin, pengsan Stan Melvin. Hari-hari Bella cantik, ya Allah. Nak free sample tekali kat bawah yang. Kampan nak free sample tekali kat bawah. Dah macam Angelina Jolie. Allah Akbar. Sebab mulut kau. Tak kira apa nak tengok dah Bella nak tunjuk tutorial tudung ni. Sat lah. Sat je bila kelu mata set. Set je set duk kepik ni. Eh mengatang mengepik ni pun susah buat dah. Sat mana pengepik satu lagi. Sat ambang. Tak ada dah. Tak ada dah. Eh tension lah Bella. Bella tak ada kemas barang makeup Bella ni. Hai. Hai Usha Ira. Hat tebal sekali. Okay kita pakai tebal. Bila nampak je bulu ketiak pun atas mata. Nampak macam bulu dada bangla macam tu. Hai Nur Alisa Sakna. Bella kepik dulu mata Bella. Okay nak bagi dia melentik. Kelak tak. Ha, macam tu. Okay dia dah melentik. Baru kita boleh pakai. Baru cantik wadah. Macam tu kan. Okay. So Bella nak ambil Bella punya gam. Ha, gam pun cakap. Okay ada depan mata. Tak sabar tengok tutorial. Nak tengok tutorial tudung. Ha, tunggu sat-sat je. Bella tunjuk. Senang gila. Tak payah pakai. Tak payah pakai pin pun. Kening tu makin hari makin cantik. Asih, biasa je. Bella belajar teknik baru macam tu kan. Kak Bella macam cerita Melvin. Thank you. Cerita Bella nak hampa nak suruh cerita Melvin. Apa di make up kamu oleh I tiba. Kan? Boleh tak nak sama kan? Ha ni so much sure. Cakap apa ni kena pak. Okay, Bella letak gam. Saat sementara kita letak gam tu, kita berangan dulu. Apa kata kita berangan? Oh, berangan. Kesih Halimatun. Macam terberok keping. Kan? Bu, peri tunaikan pendaan aku. Iya, apa pendaan kamu? Jika berkenaan BTS, enggak bisa. Okay, Bella letak bulu mata Bella. Wah, makcik. Cantik tak? Cantik tak mau? Cantik tak mami ni? Wan, cantik tak mami Wan? Lawa gila, ya ke? Kembang pun kok Bella. Okay, kita selak-selak mata silak tirai di pagi hari. Pagi hari raya macam tu. Bagi aku kaya dong Bu Peri. Enggak bisa karena Bu Peri juga enggak kaya. Muka sting kuasa. Anak kita puji Kak Bella cantik. Thank you sayang. Nama apa anak? Thank you. Puji Auntie Bella yang ayu-ayu ni. Terima kasih sayang. Comel lah Kak Bella. Thank you. Apa dah kalau kita pakai bulu mata dengan tak pakai bulu mata? Makeup-makeup macam ni. Dia kena pakai bulu mata. Barangan jumpa bidara dari Allah Akbar. Terima kasih. Lens warna apa? Warna coklat. Bila suka colour-colour macam ni lens. Bila tak suka colour biru-biru ke hijau kuning ke tau. Cantik lah. Terima kasih. Okay. Bila aku kempit ni. Kempit pula. Kempit dulu. Wah bulu mata kita hari ni kan. Eh dia berangan lah boy. Dia tak boleh make up dia berangan. Dia kata. Sakit dekat mak. Ayuk. Hai Nur Syafinah. Thank you tengok kat pula. Kentuk dah poi. Bella cantik ye putih. Terima kasih. Senyum sikit. Kasih. Kentuk ni apa? Aduh. Masa nak kentuk ni juga nak lah. Bella nak tahu Sarawak lepas raya nah. Hai Katik Iwan. Hai Nur Wan Syuhada. Lain kat Bella beli kat mana? Lain kat Bella beli kat Facebook. Oh, jatuh. Jatuh mana? Siapa? Ha, jatuh. Sebab bulu mata Bella jatuh. Alah. Oh, ni duduk bawah dah. Kantai pakai kain batik. Bila kain batik lah. Pakai batik lah. Kain batik. Siapa? Aduh. Oh, dia pindah mana bulu mata? Siapa? Bulu mata jatuh. Gaya nak siap sikit lagi jatuh pula bulu mata ni. Tak kentut. Dengan pokok masam. Siapa? Hai Nur Syafinah. Hai Nur Afina. Hai Nur Atira. Extension lah kehidupan kita ni. Eh. Kehidupan ni nyakitkan hati. Anak kita kalau tengok suruh Kak Bella cepat-cepat dah sebelah. Thank you anak ambo.
Lawa gila. Thank you kali-kali Syah. Kau tidur. Make up padu tu. Ha, nampak Wan dah, Wan dah secara mohan dah. Okay. Hmm, jatuh. Okay. Sebab bila tak brush lagi lah. Bila punya bedak apa? Nampak putih kat sini. Oh, tak reti lah belah kiri. No, otak kami stay. Thank you, Allah. Itulah kuat wangan. Kan, duduk gedik-gedik pada muka aku. Lawanya kat Bella. Thank you. Alamak, belah sini dia ketegak lah pula. Okay, okay. Tak ketegak. Okay, okay. Baik, baik, baik. Baiknya dia tu. Alah, baiknya dia tu. Tapi belah sini terangkat pula. Pakai baju dah. Ya Allah, tangku. Cakap apa ni? Ha, anak pun keralik tengok. Tak pada anak Lena. Ya kau. Sialah sayang tu. Nak seorang je. Baby kat dia lah. Kau tak tahu lah. Bodoh ni orang. Bila ketawa macam Avril Lavigne. Masih. Gigi putih eh. Masih. Seti aku di sini. Thank you guys. Malam ni 9:30 nak. Ada sekolah lagi tu. Any song daripada Zico. Shot lagi tu. Hari-hari dengar. Okay, siap. Okay. Macam tu, tolak naik. Uff. Bila suka bulu mata yang belakang nampak tebal. Belakang depan dia sikit je. Belakang tu dia macam sus. Kat belakang. Malam ni tak tahu lagi nak make up apa. Apa nak look apa malam ni? Hijau kuning. Dia pun kata nak hijau kuning. Kita buat hijau kuning. Boleh hijau kuning. Abaikan je kan. Tuk liak. Itulah Tasha tak ada. Kalau Tasha ada, silap. Okay. Malam ni kita buat hijau kuning lah. Hijau kuning kah? Nak hijau kuning kah? Guys. Kak Ben make. Apa dia tu? Lawa sangat. Thank you. Nampak dah foundation stay je cantik. Ha. Nampak 9:30 malam. Ha. 3 orang lah menang malam ni. Bukan sikit lah. 3. Gak boleh kata brand apa Ilianto. Beli kat Ilianto. Okay, bila tolak bulu mata yang mana yang tak lekat dengan bulu mata palsu. Okay. Okay, kita tebalkan bulu mata bawah. Nak bagi sama lebih kurang atas. Kita nak bagi dia nampak ni. Pasal apa kita? Kita? Kita pakai naik ke kening. Apa dia naik ke kening? Oh, sebab mata apa sempit kot. Jadi mata sempit kan. Jangan pakai hat tebal sangat kalau macam tu. Pakai hat simple je. Hai Tasha. Oh, ada Tasha. Okay, siap dah. Cantik tak Bella? Nak spray je lah, spray. Okay, kita spray pakai Time Locker. Makeup Time Locker daripada SCC juga. Siapa nak beli spray ni pun sangat-sangat best. Black Swan boleh, nanti kita buat look Black Swan. Black Swan kena buat TikTok kot. Tak boleh buat live. Sebab takut orang terkejut. Apa dia laki aku ni? Sebab Black Swan rasanya takut orang terkejut lagi. Sebab kau boleh nak buat black sikit. Nampak hitam atas mata macam tu. Takut orang mutang gila kau bilang. Bulu mata. Alah, bulu mata sebab sepek kot. Dia berlagor dengan atas lah. Apa nak beli sip bila pakai FCC? Tekan link kat bawah nak beli. Ada 30%. Nak dapat free sample. Macam sample BB cream, sample primer, sample foundation. Tekan je link kat bawah. Okay, bila tambah-tambah sikit. Mana yang terkeluar daripada bila punya ni kan berlagor bedak lah apa bagai. Bila tambah-tambah. Tell me what to do. Okay. Ni gemar eh. Siap.
Mantul Bella, thank you guys. Macam tu kan. Tunggu Jimin post. Kan kena pijak orang budak tu. Kalau pakai spray apa tu, spray daripada FCC, tekan link kat orang nak beli. Ruginya tak boleh tekan link. Alah, siapa? Kau ni pakai brand apa? Okaya. Tell me what to do. Afira satu kali. Euphoria. Hey yeah, hey yeah. Macam tu kan? Euphoria. Hey yeah, hey yeah, hey yeah. Farah Wiwi, awak tak payah tengok dia awal lah. Awak dapat make up tu. Kan? Tapi awak buatlah look ni sayang. Nanti hantar kat Kak Bella lah. Nanti Kak Bella tengok. Kita pun nak tengok juga awak-awak recreate balik Kak Bella make up bodoh Kak Bella ni. Hiya, hiya, hiya. Euphoria. Euphoria. Macam tu kan. Dia macam, hai, assalamualaikum. Siti dah habis make up. Cepatlah buat tudung. Oh, betul juga. Sorry lah. Okay, so set dah yang tu. Bila lupa dah tu. Okay, set dah nak buat tudung Bella set. Sementara tu. Sementara kita dah siap dah. Macam tu. Macam mana nak bagi nampak kening natural? Okay, nanti Bella ajak sekali lagi dah. Malam ni kita ajak sekali. Oh, nampak ambut. Oh, jangan. Set dah. Okay, so cara dia macam ni. Kita kena ada. Okay, kita kena pakai satu anak tudung. Ni look sama ke ya? Look ni Bella recreate daripada Nikki Tutorials. Dia ada buat. So, kita tiru lah. Okay. Dia macam ni lah. Kita letak dulu kita punya inner. Alamak, inner Bella kotor lah kat depan ni. Sebab kita cantik. Okay. Siap dah yang tu. Okay, kita ambil je shawl kita yang ada kat rumah yang RM10 tu. Hai, Icha. Okay, RM10 punya shawl tu. Okay, Bella tak serikor pun. Malah Bella pack ni. Okay, letak bagi sama tengah. Oh, makcik. Kalau makcik macam ni pun lebih afdol. Okay. So, kalau kata semalam kita dah cuba buat smokey eye. Banyak kawan puji cantik. Alhamdulillah. Terima kasih, Leni. Love you, sayang. Okay, so kita letak sama-sama panjang. Tell me what to do. Okay. Eh, gimana ya? Okay. So, kita bagi macam ni. Okay, sebelah sini. P belah sini. Kita ambil yang sebelah sini. Ambil mai sini. Macam tu. Okay, so dia akan jadi silang lah. Okay, yang sini pergi sini, yang sini pergi sini. Dia macam, yeah, yeah. Hi, why? Okay, lama tak nampak kakak. Kak sihat kakak? Buat tengok foundation kot apa Bella 03. SCC kot 03. Nampak tak masuk dengan tengkuk Bella? Okay lah. Okay, so set dia yang tu. Okay, bagi sama. Yang sini. Okay, tolong lipatkan masuk dalam lah. Kita tak mau bagi orak-orak ni nampak duduk atas pala. Lipat masuk dalam. Macam tu lah kita sama-sama beriada. Okay, sini angkat. Okay, lelaki aku duduk main game ni ingat. Okay, lipat sikit tak mahu bagi nampak selera. Macam tu. Kira pandai-pandai lah lipat tak mahu nampak selera ni. Kira bagi dia kemas. Okay, macam tu. Tarik. Okay, yang lebih pungkok dia punya ekor ni masukkan dalam. Masukkan dalam kita punya, selitkan dalam kita punya tudung. Alamak, kuku ni panjang. Susah nak selit. Alamak. Okay, selit belah dalam. Hai, Misha Shakila. Okay, macam tu. So, dia dah kemas kat sini. Okay, tarik. Hak mana yang kita tak mahu bagi nampak macam serabut-serabut tu, selerok-selerok tu. Tarik lah. Bagi dia nampak kemas. Okay, tarik-tarik. Kita nak bagi dia nampak kemas. Okay. Tangan kotak sorry nah bila ada foundation dengan lips tadi. Sihat je ya sayang. Cantik terima kasih. Okay, kat belakang-belakang ni yang nampak serok-serok ni. Masuk dalam macam tu. Hai Fadli. Apa tu? Sorry lah susahnya nama aku. Okay macam tu. So sebelah dah siap. Okay yang ni. Tolak masuk dalam. Macam tu. Sebelah dah siap. Okay yang ni tarik-tarik sikit. Kalau nak bagi nampak kemas. Hai Farah Diana. Okay. Ni kita tarik. Bella tak mau bagi dia nampak macam ada banyak-banyak macam tu kan. Okay, tarik-tarik. Tak mau bagi dia nampak macam selerok kan. Kita kelepek-kelepek.
Cintaku klepek-klepek sama dia. Okay, yang ni kalau nak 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 lepas pun boleh. Macam nak lepas macam tu pun boleh. Okay, dia macam wanita-wanita. Okay, lepas tu kalau katalah nak lilit, yang ni tak mau bagi lepas macam Bella tadi. Jangok weh, Mek Bella. Terima kasih, Ila. Okay, lilit je dekat sanggui. Lilit je macam tu. Okay, pun boleh. Lepas tu selit belah-belah dalam. Tudung warna belacan. Belacan dengan dawai macam ni. Okay, pun boleh macam tu. Kalau kata nak selit. Lepas tu yang ni semua ni kena kena kelepek-kelepek masuk dalam lah. Okay, kelepek-kelepek-kelepek. Lawa weh. Ya Allah, terima kasih sayang. Nah, macam tu. Hai, how are you? Okay, pun boleh kalau nak buat macam tu. Tapi katalah nak bagi nampak sini banyak lagi pun boleh. Ambil ni. Okay, masuk dalam tu tak set. What night? Okay, what night? Eh, set tak ketat. Hai, Nora Lola. Eh, susah lah. Kami minat Kak Bella. Thank you, Fatrisilin Salilah Kalah Kalahan. Thank you. Alah, ini ada kotak lah. Alamak, ada kotak. Pun boleh. Tarik je, bagi kemas. Tapi cuma dia nampak banyak lah kat atas ni. Kak Bella tak suka sangat lah. Tapi boleh juga. Wow, thank you. Azazazari. Okay, sumbat masuk dalam. Hak belakang ni, tolak masuk. Kak Bella, saya dah hantar chat. Boleh, saya Kak Bella hantar link sayang lah. Kalau Kak Bella lambat, minta maaf. Kak Bella ke kanan tu ada kerja lain. Macam tu. Tell me what to do. Macam tu. Siap. Senang je kan. Tapi Kak Bella tak suka lah. Alih kotak. Tapi nak tekat kamar macam mana ni. Ah, tak apa. Kita boleh gunakan spek mata. Kita menutup kecelakaan tu. Ah, macam tu lah. Nampak macam ada bayang-bayang kan. Kita tutup sini. Dia macam tu kan. Okay. Siap. Senang je. Kalau nak kenok jalan-jalan pun cantik. Kemah apa kemah? Belakang. Okay. Kulit hitam mana lawa lah kalau make up kan. Okay, belakang macam tu. Okay, ni ada bedak lagi. Okay. Tak boleh pusing bangang sangat. Sekejap lagi nampak. Boleh tak? Tak pun bila ambil cermin. Cermin ada. Tu belakang. Kemas kat belakang. Nampak tu. Dia macam terselit kehidupan dia kat situ. Okay. Senang je sayang. Nampak tak? Okay, jom kita tekan ramak. Rambut pula depan. Para wiwi cantik kau. Muka campur tak? Okay, makeup-makeup lebur sekalian. Kak Bella seru anda sekalian. Nak buat, tak titik lalat lah. Siapa yang nak buat look ni, buat tau. Nanti tag Kak Bella sayang. Okay. Farah Izzati tanya, tag lalat Kak Bella asal nak. Lalat Stina Rizal ni. Tag lalat berbulu pula hari ni. Okay. Gorgeous sis, thank you. Ya Allah, kalau aku tengok depan, paham aku kata gila. Okay, tangan nak takat ramak, jangan duk keras aku tu. Lembut. Lepiak ke lepiak? Tak. Macam tu. Kalau look macam ni, mata kalau cegih macam tu, mana nak nampak kat Chris? Nampak ke ni? Sedut sikit. Nampak tak? Tarik dekat pipi ni. Macam tu. Ni, dia macam sedut sikit kat sini. Ah, kan ada dongok-dongok je ni. Sedut kat sini.
Tak nampak dah bercih hang tu. Farah. Sambil tu kita bagi free hadiah. Tak nak, kat boleh tekan masak je. Okay. Tengok. Fotogenik macam Dato' Siti, Maida boleh. Thank you guys. Okay, Bella dah siap dah. Okay, jumpa malam ni 9:30 tau. Masuk tau. Okay, 9:30 malam. Gamak tadi. Wah, makcik tu. Gamak adik Bella pula. Bella ni macam ni Bella suka. Bella suka muka nampak macam ni. Pada. Okay. Thank you guys. Tengok Bella make up hari ni. Jangan lupa dapatkan barangan daripada FCC Cosmetic Malaysia. Dan juga jangan lupa orang panggil apa? Claim free gift. Okay, jumpa lagi. Bye. Love you so much. Liana Elias, Bella punya bulu mata ni Bella beli kat Shopee je ya. Ni ha, banyak-banyak macam ni. Bella tak ingat nama apa, tapi Bella beli kat Shopee je. Murah je, RM5 satu papan. Bye guys, love you.